Apa arti dari nama surat berikut? Al-Infitor. Terbelah. Benar. Al-Balad. Negeri. Benar. Al-Inshikok. Terbelah. Benar. Al-Tariq. Yang datang di malam hari. Benar. Al-Adiyat. Berlari kencang. Benar. Al-Alaq. Segumpal darah. Benar. Al-Humazah. Al-Humazah. Al-Bayinah. Pembuktian. Benar. Al-Ghasyah. Hari pembalasan. Benar. Terdapat di dalam surat apakah ayat berikut? Wa huwal ghafurul wadud. Al-Buruj. Benar. Fa'aktharu fihal fasad. Al-Fajr. Benar. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Asy-Syams. Benar. Ara'aita in kazzaba wa tawalla. Al-Alaq. Benar. Wa amma man khaffat mawazinuh. Al-Ghasyah. Salah. Wa innahu ala dzalika lasyahid. Al-Adiyat. Benar. Fama lahu min quwwatin wa la nasir. At-Tariq. Benar. Thumma radadnahu asfala safilin. Ya'lamuna ma taf'alun. Al-Shaqaq. Salah.